Saya mau order tu nasi goreng kampung ah, dua bungkus nasi goreng kampung sama telur dadar. Boleh hantar dalam masa 20 minit ke di apartmen Sri Indah? Sri Indah. Ayo, takkan tahu leh. Laju sikit lah, saya bayar ni. Cepat sikit ya. Mau kau show? Aku cuci cumi no, suruh pui, kuman. Man tao si, aku mau ke luar makan fan, tamat deh. Zack, ni ke luar ni pun, nanti grab tau lah. Malam kita makan nasi goreng kampung ah, kita mah Zack. Zack, cuma ni mahu ke luar ni pun, kan saya mau jual ni fan. Zack, wei, ni dengar tak mah? Zack, tolong ah. Zack， 你为什么？可以告诉我。 Zack， 你有什么事情？你可以告诉我，听到吗 ？Zack。 Bang. Tadi saya dia pergi tu pam. Berteduh sebab hujan. Habis kenapa dia tak isi dia minyak terus? Saya belum gaji abang. Duit saya cukup datang sini. Saya pula tak familiar dengan tempat ni. Tu yang sesak tu. Minyak pula habis. Tak ada telefon ke? Guna map je lah senang. Phone saya rosak abang. Manager saya ada bagi tahu pasal alamat ni. Tapi saya tak faham. Lagipun saya kawan sini.
Habis awak dari mana? Saya dari Muar. Saya bukan senang. Mana nak bagi mak ayah lagi, pak adik-adik lagi. Berapa gaji awak ni sebenarnya? Sebulan RM900 je. RM1,400 je. Selebihnya saya bagi mak ayah saya. RM56A Jalan Padang.大哥也是很可怜，跟那个人好好做了他的工作，大哥也是有错在那边。你真正的有生病啊？真正的生病。